Petition-petition untuk memang masuk sebagai peguam bela dan peguam cara di Mahkamah Tinggi Melaya. Dan petition pertama WA-18-841-07/2020 Nur Sofina binti Sharifuddin Ali. Dengan izin, Ya Arif, saya Nur Sofina binti Sharifuddin Ali, petition pertama. Yes. Dengan izin, Ya Arif, saya Ahmad Maliki bin Ahmad Mazulai, peguam pengusul mewakili pempetisyen pertama, Nur Sofina binti Sharifuddin Ali. Dengan izin, Ya Arif, saya memberi laluan kepada rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan juga Jawatan Kuasa Peguam Selangor untuk memperkenalkan diri mereka. Yes. Dengan izin, Ya Arif, saya peguam Persekutuan Nur Suraya binti Amir mewakili Peguam Negara Malaysia, Ya Arif. Yes. Izin, Ya Arif. Nama saya Iskandar Putra Ishak, mewakili Majlis Peguam, Ya Arif. Dengan izin, Ya Arif, saya Katrina Karvin Wisuyen mewakili pihak Jawatan Kuasa Peguam Selangor dan Kuala Lumpur. Ya Arif, izinkan saya memperkenalkan pempetisyen pertama pada hari ini, iaitu Nur Sofina binti Sharifuddin Ali. Yes. Pempetisyen pertama iaitu Nur Sofina binti Sharifuddin Ali telah dilahirkan pada 13 Oktober 1996 di Hospital Kuala Lumpur dan merupakan cahaya mata keempat daripada enam adik-beradik buat pasangan Encik Sharifuddin Ali bin Intas Ali dan Puan Juraidah binti Harun. Pempetisyen telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Dato' On Jaafar dan kemudian menyambung pelajaran di peringkat menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Sifil Subang Jaya. Yang Arif, sejak di bangku sekolah menengah lagi, harapan pempetisyen adalah untuk menyambung pelajaran di dalam bidang undang-undang. Kalau tidak dipecahkan ruang, manakan dapat sagunya. Dek, kerana semangat dan cita-cita tinggi pempetisyen, pempetisyen telah diterima masuk di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, UIAM, bagi program asasi undang-undang selama 1.5 tahun. Setelah itu, pempetisyen telah melanjutkan pelajaran di dalam program ijazah sarjana muda undang-undang kepujian di universiti yang sama selama 4 tahun dan telah berjaya menamatkan pelajarannya pada Januari 2020. Pempetisyen kemudiannya telah memulakan latihan dalam kamarnya di Tetuan Mohaji Hazuri dan Ismail di bawah bimbingan dan tunjuk ajar Encik Mohaji bin Selamat bermula dari Julai 2020 sehingga April 2021. Sesungguhnya, sepanjang tempoh 9 bulan latihan dalam kamar tersebut, pempetisyen telah memperolehi pelbagai ilmu yang berguna dan bermanfaat serta pempetisyen juga telah didedahkan dengan pelbagai selok-belok ilmu perundangan di Malaysia dengan lebih mendalam. Pempetisyen juga berasa amat bersyukur kerana telah diberikan kepercayaan untuk melibatkan diri di dalam pelbagai prosedur litigasi dan prosedur sivil. Pengajarnya juga banyak mencurahkan ilmu dan memberikan ruang dan peluang kepada pempetisyen untuk mengikutinya menghadiri beberapa perbicaraan penuh di mahkamah dengan tujuan untuk mendedahkan pempetisyen kepada dunia undang-undang dari sudut amali. Pada hari yang bersejarah ini, pempetisyen ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga buat pengajar pempetisyen, Encik Mohaji bin Selamat, serta tidak lupa juga buat teman-teman sepejabat pempetisyen, Asif, Cik Ija, Amin, Syirah, Cik Karyo, Kak Zati dan Kak Ana kerana sentiasa membantu serta tidak putus-putus memberikan pempetisyen dorongan, tunjuk ajar dan juga nasihat yang sangat berguna sehingga pempetisyen berjaya menamatkan latihan dalam kamarnya dengan baik. Pempetisyen juga ingin memanjangkan setinggi-tinggi penghargaan buat kedua ibu bapa pempetisyen iaitu Encik Sharifuddin Ali dan Puan Juraidah di atas sokongan dan dorongan yang tidak terhingga sehingga serta suntikan semangat yang luar biasa ke atas diri pempetisyen. Pempetisyen percaya atas sebar doa yang tidak putus-putus oleh kedua ibu bapa pempetisyen telah membuatkan pempetisyen yakin dan berjaya di dalam setiap langkah hidupnya. Bagaimana acuan begitulah kuihnya. Harapan dan cita-cita yang tinggi oleh kedua ibu bapa pempetisyen yang ingin melihat pempetisyen berjaya di dalam hidupnya telah mendorong pempetisyen untuk meneruskan kejayaan ini di dalam bidang undang-undang. Sehubungan itu, pempetisyen juga ingin merakamkan sepenuh penghargaan dan ucapan terima kasih yang tidak terhingga buat suami pempetisyen yang tercinta iaitu Encik Nazirul Mubin bin Abdul Mu'in yang telah menjadi tulang belakang buat pempetisyen dan telah banyak berkorban serta
sepanjang pempetisyen menjalani tempoh latihan dalam kamar. Justeru suami pempetisyen juga telah banyak menyokong, memberi semangat, nasihat dan kasih sayang tanpa penghujung. Setiap pengembadan, kesabaran, sokongan dan dorongan suami pempetisyen telah membuatkan pempetisyen berdiri di sini pada hari ini. Tidak dilupakan juga kedua ibu bapa mentua pempetisyen, Encik Abdul Mu'in dan Puan Safiah, yang sentiasa memberikan nasihat dan titipan doa demi kejayaan pempetisyen, serta adik-beradik pempetisyen yang sentiasa menceriakan lagi kehidupan pempetisyen. Yang Arif, penghargaan dan terima kasih juga buat guru-guru, para pensyarah dan semua yang terlibat di dalam mengajar dan mencurahkan ilmu tanpa lelah kepada pempetisyen. Begitu juga buat sahabat-sahabat dan rakan-rakan yang telah hadir sepanjang hidup pempetisyen, Sof, Syazah, Roy, Miroh, Mimi dan Team Flick Hikers yang telah banyak mewarnai hidup pempetisyen dan memberi erti persahabatan yang ikhlas dan murni buat pempetisyen. Di kesempatan ini juga, pempetisyen ingin memanjatkan rasa bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam setiap sudut dan sisi kehidupan yang telah ditakdirkan Allah kepadanya. Yang Arif, saya sesungguhnya percaya bahawa semua kertas kawasan pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Yang Arif, saya juga sesungguhnya percaya bahawa pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan bahawa rakan-rakan bijaksana yang saya yang mewakili pada badan berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan. Oleh yang demikian, saya dengan rendah hati dan rendah diri memohon suatu perintah agar pempetisyen Nur Sofina binti Sharifuddin Ali diterima masuk dan didaftaraikan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izin Yang Arif, Peguam Negara Malaysia tiada bantahan Yang Arif. Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan Yang Arif. Yang Arif, jawatan kuasa peguam Selangor tidak mempunyai bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Nur Sofina binti Sharifuddin Ali sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nur Sofina binti Sharifuddin Ali dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, mohon pempetisyen untuk menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tahniah dan terima kasih Encik Ahmad Maliki. Terima kasih Yang Arif. Pempetisyen kedua WA-18-1009-08/2020 Mariam Nazifah binti Ahmad Syukri. Dengan izin Yang Arif, nama saya Mariam Nazifah binti Ahmad Syukri, pempetisyen kedua. Yes. Dengan izin Yang Arif, saya Nur Aisyah binti Idris, peguam pengusul bagi yang mewakili pempetisyen Mariam Nazifah binti Ahmad Syukri. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana yang mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor seperti mana yang telah diperkenalkan kepada mahkamah sebentar tadi. Yang Arif, izinkan saya untuk memperkenalkan serba sedikit tentang diri pempetisyen. Pempetisyen Mariam Nazifah binti Ahmad Syukri telah dilahirkan pada 28 April 1994 dan merupakan cahaya mata ketiga daripada lima orang adik-beradik kepada pasangan Encik Ahmad Syukri bin Ramli dan Puan Wardah binti Tahir. Pempetisyen mula mendapat pendidikan awal di SK Seksyen 18 Shah Alam dan kemudian melanjutkan di Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 18 Shah Alam. Sebaik tamat zaman persekolahannya, ibu pempetisyen telah memperjuangkan kerana melihat kebolehan dan ketelitian pempetisyen dalam menulis serta kepatihan berbicara apabila beliau berminat dengan sesuatu perkara. Hal ini bukan sahaja diakui oleh ibu pempetisyen Yang Arif, malah perlu diakui oleh guru-guru dan rakan bagi seluruh tingkatan di sekolahnya dalam
Bahasa Melayu dan buku penulisan Bahasa Melayu Pempetition, guru dan rakan-rakan Pempetition dalam persediaan mengambil peperiksaan sijil pelajaran Malaysia. Bersetuju dengan cadangan Sang Ibunda untuk menyambung Pempetition bagi merealisasikan Islam Antarabangsa Malaysia UIAM yang mana merupakan sebuah universiti yang sudah lama diintai oleh dunia di kuliah 2018 dan sedang Universiti Teknologi Mara UITM pada tahun saya pelatih dalam kamar di Iskandar B. Ismail telah didedahkan dengan pelbagai satu amanah berat yang perlu digalas dengan penuh tanggungjawab dan harus berani dalam setiap cabaran-cabaran yang pasti mendatang. Pempetition tidak akan berhenti mencuba memperbaiki diri dan terus belajar untuk menjadi seorang pengamal undang-undang yang mampu berkhidmat dan menyumbang kepada masyarakat. Sebagai tanda penghargaan, Yang Arif, ungkapan jadilah pelangi pada awan orang lain merupakan satu baik nasihat yang sentiasa dekat di hati Pempetition. Pempetition oleh itu mahu mengambil kesempatan untuk menzahirkan setinggi-tinggi rasa syukur dan terima kasih kepada pelangi-pelangi indah yang telah mewarnai awan Pempetition selama ini. Pertama dan teratasnya semestinya, kedua-dua ayahanda dan bunda Pempetition iaitu Encik Ahmad Syukri bin Ramli dan Puan Wardah binti Tahir, adik-beradik tercinta, Abang Abdullah, Kak Diah, Imran dan Mia serta atuk dan nenek Pempetition iaitu Ramlah dan Siti Hafsah. Juga kepada ibu-ibu dan bapa-bapa saudara sepupu dan seluruh ahli keluarga Pempetition kerana sentiasa ada bersama Pempetition dalam setiap langkah dan keputusan. Tanpa jemu memberikan sokongan dan dorongan serta tidak pernah berhenti mendoakan kejayaan Pempetition sehingga ke hari ini. Tidak mampu diluahkan dengan kata-kata betapa bermakna keberadaan dan curahan kasih sayang kalian dalam hidup Pempetition. Pempetition juga ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada seluruh warga Tuan Basharuddin Iskandar, terutama kepada pengajar Pempetition iaitu Encik Muhammad Iskandar bin Ismail di atas kesudian memberikan ruang dan peluang kepada Pempetition untuk melalui latihan dalam karma di bawah bimbingan beliau. Juga tidak dilupakan sekalung apresiasi buat para peguam Encik Basharuddin, Puan Syahirah, Encik Aizi, Encik Nasrum serta seluruh staf Kak Ida, Amirah dan Hakim yang banyak membantu dan memberi tunjuk ajar kepada Pempetition sepanjang tempoh latihan. Jasa kalian akan dikenang buat selamanya. Penghargaan ini turut dipanjangkan kepada sahabat-sahabat Pempetition Amal, Ashikin, Farah M, Hanina, Iman, Najihah dan Tahirah kerana sentiasa ada untuk membantu dan memberi sokongan kepada Pempetition sepanjang tempoh latihan dalam kamar. Semoga persahabatan ini kekal sampai ke syurga. Pempetition juga mahu menzahirkan terima kasih kepada semua warga iCall 132 khususnya Azri, Dayang, Dewi, Kak Huda, Zuliati, Mustaqim, seluruh kelas Ali dan guru-guru, rakan-rakan peguam bijaksana Telegram, Tan Pek Chin, Alif Zulhilmi, Encik Azhar dan semua yang telah banyak membantu Pempetition sepanjang tempoh latihan. Masa yang sudah diluangkan untuk menjalani menjawab segala macam pertanyaan dan permintaan Pempetition amat sangat dihargai. Sekalung penghargaan turut diberikan kepada para pensyarah undang-undang UIAM dan UITM yang tidak pernah kenal erti jemu untuk menurunkan ilmu undang-undang kepada Pempetition. Yang Arif, saya percaya bahawa Pempetition adalah seorang yang berkelayakan di bawah Akta Profesi Undang-Undang 1976 untuk diterima masuk dan didaftaraikan di Mahkamah Tinggi Malaya. Saya juga percaya bahawa struktur Pempetition adalah teratur dan rakan-rakan saya yang bijaksana daripada Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatankuasa Peguam Negeri Selangor juga tidak mempunyai sebarang pantahan terhadap Pempetition kemasukan ini.
Oleh yang demikian, saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah Yang Mulia ini satu perintah seperti dipohon agar pempetisyen Mariam Nazifah binti Ahmad Syukri diterima masuk dan didaftaraikan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melaya. Mohon diperkenankannya. Dengan izin Yang Arif, Peguam Negara Malaysia tiada bantahan Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, jawatan kuasa peguam tidak mempunyai bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Mariam Nazifah binti Ahmad Syukri sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melaya dan juga memerintahkan nama Mariam Nazifah binti Ahmad Syukri dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif mohon pempetisyen pertama, pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tahniah dan terima kasih Puan Nur Aisyah. Terima kasih Yang Arif. Dan petisyen ketiga WA-18-1117-08/2020 Puteri Aisyah Zahira binti Zakria. Izin Yari. Petisyen. Yes. Izin Yari. Saya Nur Hajarul Ain binti Muhammad Yusof, peguam pengusul bagi pempetisyen ketiga, Puteri Aisyah Zahira Zakria. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Yang Berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur seperti mana telah diperkenalkan sebelum ini. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan di dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. My lady, please allow me to introduce the petitioner, Puteri Aisyah Zahira Zakria. The petitioner was born on 28th of February 1996 in Melaka and is the youngest child of Dr. Zakria Suma Mahamuth and Mrs. Tengku Marizan Tengku Kamaruzaman, who I believe are watching this memorable ceremony virtually. Growing up, the petitioner received her primary education at Sekolah Kebangsaan Jalan Datuk Palembang, Melaka, before continuing her secondary education at St. David's High School, Melaka. The petitioner began her legal journey right after her SPM when she was accepted into the Foundation in Law program at University Technology Mara Shah Alam, where she continued thereafter pursuing her Bachelor's of Law. The petitioner had the honour and privilege of completing her pupilage at Mazaris Shaharuddin Ali Azfar Azmi and Co. under the guidance of Datuk Shaharuddin bin Datuk Haji Ali, whereby the petitioner was exposed to the intricate practice of civil and criminal litigation. My lady, the petitioner believes that today's ceremony is not so much about herself, but to honour those who have supported her throughout her journey. The petitioner believes that she wouldn't be here if not for the help and guidance of those around her. First and foremost, the petitioner expresses her sincere love and gratitude to her parents for their endless, tender, loving care. My lady, the petitioner is fully aware that no amount of gratitude would be enough to show her appreciation to her parents. The petitioner would also like to thank her family members, Mas Parwin Mahamuth, Mas Irfan Mahamuth, Mas Safwan Mahamuth, Nas Diana and Putri Atira for their constant love and support. The petitioner would like to express her profound gratitude to her master, Datuk Shaharuddin bin Datuk Haji Ali for his invaluable advice, opportunity and commitment in mentoring her in the practice of law and beyond. The petitioner would also like to extend her appreciation to Mr. Azfar Azmi, who closely guided her alongside Datuk Shaharuddin. The petitioner is grateful for their patience in showing her the ropes of the legal practice and for being great mentors. The petitioner is certain that the
excellent tutelage of Dato' Shahruddin and Mr. Asfar Azmi has increased her passion for the practice of law, and she looks forward to continuing working with them in the future. To her fellow pupils, for all assistance and guidance rendered throughout her time as a pupil, the petitioner especially thankful to Tengku Natasha, Amjad Azhari, Amir Haika, Haziq Khairi, and Luqman Arif. The petitioner also dedicates special thanks to her teachers, lecturers, and acquaintances for the valuable education and life lessons the petitioner had received from them. The petitioner would also like to convey her heartfelt appreciation to her dearest friends, in particular Amelia, Hana, Ilyana, Iman, Nisha, Nabila, Natasha, Nadira, and Amiratu. My lady, today marks the humble beginning of the petitioner's legal career, and she truly looks forward to what the future has in store for her. Yang Arif, saya percaya bahawa segala surat cara pempetisyen adalah dalam keadaan yang teratur dan pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan dan sesuai untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya juga percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili yang berbahagia peguam negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan jawatan kuasa peguam Kuala Lumpur dan Selangor tidak mempunyai sebarang bantahan terhadap pempetisyen ini. Oleh itu, saya dengan rendah diri memohon agar pempetisyen Puteri Aisyah Zahira binti Zakaria diterima masuk dan didaftaraikan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izin Yang Arif, Peguam Negara Malaysia tiada bantahan Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan Yang Arif. Yang Arif, jawatan kuasa peguam juga tidak mempunyai bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Puteri Aisyah Zahira binti Zakaria sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Puteri Aisyah Zahira binti Ahmad Puteri Aisyah Zahira binti Zakaria dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Dengan izin Yang Arif, saya memohon izin Yang Arif untuk membenarkan petisyen untuk menyarungkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih. Congratulations and thank you Madam Nur Hajarul Ain. Dan petisyen keempat dari Yang Arif. Petition keempat WA-18-1363-10/2020 Althia Suraya binti Rahmat. Dengan izin Yang Arif, nama saya Althia Suraya binti Rahmat. Petition yes. Keempat. Yes. Dengan izin Yang Arif. Saya Subash, anak lelaki Ramasami, peguam pengusul untuk petisyen Althia Suraya binti Rahmat pada hari ini. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili pihak Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Dengan izin Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan ucapan saya dan bahasa Inggeris. Dipersilakan. Terima kasih. My lady, may I introduce the petitioner, Althia Suraya binti Rahmat. The petitioner was born on the 4th of November 1997 in Shah Alam, Selangor, and she is the youngest child of the late Mr. Rahmat bin Salim and Mrs. Liza Suryani binti Norhan. The petitioner had an early education in Selangor, Sekolah Kebangsaan Taman Gembira, Klang, before continuing her secondary education in Sekolah Menengah Kebangsaan, SMK Convent, Klang. The petitioner read law at University Teknologi Mara, UITM, where she graduated with a second class upper. During her time in university, the petitioner was actively involved in mooting competitions, among others, Foreign Direct Investment Arbitration Moot Court Competition 2018, Asia Pacific Rounds held in Seoul, South Korea,
and global rounds in Stockholm, Sweden. The petitioner also joined JESOP International Moot Court competition on behalf of the university in 2019, where her team was the first runner-up. Upon completion of her LLB honors degree, the petitioner commenced her pupilage in Mrs. Ashraf Al-Hirzan and Associates under the tutelage of Mrs. Nurul Shahzana Binti Hairuddin. Today, the petitioner wishes to take this opportunity to express her utmost gratitude to her family. She would like to thank her parents for their unwavering support and encouragement, without which she would not have been able to achieve any of the milestones in her life. No words can express how thankful the petitioner is to her parents for their support and sacrifices. The petitioner would also like to thank her brothers, Mustafa and Alif, for supporting her during her university years. The petitioner also would like to thank her master, Mrs. Nurul Shahzana Binti Hairuddin, for giving her the opportunity to learn under her wings, not forgetting Mr. Izwan Arif bin Ibrahim and Mr. Ikram bin Ibrahim for their unwavering guidance throughout the 9 months of pupilage and for enabling her to see the great art of advocacy and persuasion that she learned in the university come to life. The petitioner would also like to express her gratitude to the managing partner and partners of Messrs. Ashraf Al-Hirzan and Associates for their active involvement in her development as soon-to-be lawyer, and her colleagues, Ms. Mona Lubon and Ms. Azlini Osman, for always having her back. The petitioner is grateful to her university friends Iman Hanan, Nurin Ashraf, Afiq, Anisha, and Khairanis for always being there for her. Yang Arif, saya percaya bahawa pempetisyen adalah layak dan sesuai untuk diterima dan ditaraikan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melaya. Saya percaya bahawa segala surat cara pempetisyen adalah dalam keadaan teratur dan tiada bantahan daripada rakan-rakan bijaksana saya. Dengan izin Yang Arif, Peguam Negara Malaysia tiada bantahan Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor tidak mempunyai bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Althea Suraya binti Rahmat sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melaya dan juga memerintahkan nama Althea Suraya binti Rahmat dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih, Yang Arif. Saya memohon kebenaran Mahkamah Yang Mulia ini untuk membenarkan pempetisyen menyarungkan jubah pada diri sendiri. Dipersilakan. Terima kasih. Terima kasih, Yang Arif. Tahniah and thank you, Mr. Subhash. Terima kasih. Petition kelima WA-18-1407-10/2020 Wong Huishan. Saya izin Yang Arif. Nama saya Wong Huishan, petition kelima. Yes. Dengan izin Yang Arif, saya Chong Suin, peguam bagi pihak petition kelima Wong Huishan pada hari ini. Bersama dengan saya adalah rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Jabatan Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur seperti mana yang diperkenalkan awal tadi. Dengan izin Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan ucapan dalam bahasa Inggeris. Persilakan. I much obliged, my lady. My lady, if I may introduce the petitioner, Wong Hui San. The petitioner was born in Seremban Negeri Sembilan,
on 28 June 1994 and is the second child of Mr. Wong Yuen Ko and Madam Lee Kim Fong. The petitioner completed her primary education in SJKC Chonghua Rantau. She continued her secondary education in SMK Rantau in Seremban. The petitioner thereafter pursued Bachelor of Law degree in Multimedia University in Malacca and graduated in July 2020. After the petitioner graduated, the petitioner commenced her pupillage in the CS Teo Peck Way under the tutelage of Ms. Kim Kam Yin. During her pupillage, the petitioner was given the opportunity to assist in various areas of practice, including litigation, conveyancing, and intellectual property. My lady, on this memorable and meaningful day, the petitioner would like to express her appreciation to her parents, Mr. Wong Yuen Ko and Madam Lee Kim Fong, for their financial sacrifices, their unconditional love and support in every decision she has made. The petitioner is grateful to them for being there for her to lean on. The petitioner would not be where she is today without their support and the efforts they have put in raising her. The petitioner would also like to thank her late grandparents for their infinite love. She will never forget every single word and advice given by them. The petitioner would like to thank her siblings, Ms. Wong Hui Ki, Ms. Wong Hui Ting, and Mr. Wong Wei Shen for all their endless care, support, and love. No words could express how thankful the petitioner is to her family. The petitioner hopes that she has made them proud. The petitioner would like to express her deepest gratitude to her university friends, whom were strangers and are now best friends with her. She will always remember the laughter they have shared, the arguments they had, the joy and the sorrow they have been through all these years. She would like to thank them for their encouragement and support, and it has been an honor to know them all, the university friends who are best friends with the petitioner are Starwick Wee, Tony Sui, Yin Peng, Dillian, Joy Yin, Jun Dixon, Hon, Wei Ji, Joanne, Hassan, Patricia, and Rachel. The petitioner is grateful to be given the opportunity to undergo her pupillage at Messias Teo Peck Way. She wishes to express her utmost gratitude and appreciation to her pupil master, Ms. Kim Kan Bin, for all the knowledge and guidance given during her pupillage. The petitioner also wishes to express her sincere gratitude to Ms. Yap Pui Ni, the partner of CS Teo Peck Way, for the inspiring advices and support. The petitioner would like to thank both for guiding and inspiring her throughout her pupillage. She would also like to express her gratitude and appreciation to all her colleagues in the firm for all their selfless guidance, their kindness, patience, and sharing their knowledge with her and for making her 9-month pupillage memorable. Last but not least, the petitioner would like to thank her family members for taking time off today and watching this ceremony virtually. Yang Arif, saya percaya bahawa kesemua surat cara pempetisyen adalah lengkap dan teratur. Saya juga percaya bahawa pempetisyen adalah seorang yang layak dan rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Jabatan Peguam Negara Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai sebarang bantahan. Saya dengan rendah diri memohon kebenaran Mahkamah Yang Mulia ini menerima masuk dan mendaftari pempetisyen Wong Hui San sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izin Yang Arif, Peguam Negara Malaysia tiada bantahan Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Wong Hui Shen sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Wong Hui Shen dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kebenaran Yang Arif untuk membenarkan pempetisyen untuk menjubahkan diri sendiri. Dipersilakan.
Terima kasih, Yang Arif. Congratulations. And thank you, Madam Chair. Petition ke-6 WA-18-1485-10/2020 Nur Janatul Adila binti Rosli. Dengan izin Yang Arif, Nur Janatul Adila petition ke-6. Yes. Assalamualaikum dan dengan izin Yang Arif, saya Muhammad Farid bin Abdul Ghaffar mewakili pihak petition ke-6 Nur Janatul Adila binti Rosli. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah pun diperkenalkan kepada Yang Arif sebentar tadi. Saya mohon kebenaran Mahkamah Yang Mulia untuk memperkenalkan petition Yang Arif. Yes. Yang Arif, petition merupakan anak kesayangan dan anak ketiga kepada Encik Rosli bin Haris dan Puan Dayang Hetty binti Idrus yang dilahirkan pada 8 April 1967 di Keningau, Sabah. Petition juga kini merupakan seorang isteri kepada Encik Muhammad Israel Isham bin Muhammad Hussein. Petition telah memulakan pendidikan beliau di Sekolah Kebangsaan Pasir Putih, Keningau, Sabah. Setelah itu, petition melanjutkan pelajaran di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Yan, Kedah dan seterusnya ke Kolej Islam Sultan Alam Shah, Kelang, Selangor. Yang Arif, setelah tamat pendidikan menengah, Competition kemudiannya ditawarkan kos asasi undang-undang di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIM di Petaling Jaya dan seterusnya berjaya memperoleh segulung ijazah sarjana muda kepujian undang-undang di UIM Gombak. Setelah tamat pengajian di UIM, Competition telah menjalankan latihan dalam kamar di Tetuan Peters Chambers di bawah tunjuk ajar Datuk Watson Peters. Sepanjang tempoh tersebut, Competition telah dilatih dan didedahkan dengan pelbagai aspek dalam bidang perundangan, khususnya litigasi sivil. Yang Arif, Competition di kesempatan ini dengan rasa rendah diri ingin menzahirkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga kepada insan-insan yang telah hadir dalam hidup Competition dan telah menyumbang kepada kejayaan-kejayaan Competition sehingga ke hari ini. Pertama sekali, sudah tentu kepada keluarga Competition, terutamanya kedua ibu bapa Competition yang sanggup berkorban untuk berpisah dan berada jauh dari Competition sejak Competition berumur 13 tahun semata-mata untuk kepentingan pendidikan Competition. Walaupun Competition seringkali berada jauh dari kampung halaman, kedua ibu bapa Competition tidak pernah putus memberikan sokongan dan dorongan kepada Competition. Kematangan dan pengalaman yang membentuk Competition hari ini sesungguhnya adalah hasil dari pengorbanan kedua ibu bapa Competition. Seterusnya, Competition turut ingin berterima kasih kepada suami Competition, Encik Muhammad Israel Isham yang telah berada di samping Competition pada setiap masa, yang bukan sahaja telah menyaksikan satu persatu kejayaan Competition dalam apa jua perkara, namun juga telah berada bersama Competition di dalam setiap ujian dan kesusahan dan mencapai apa yang diingini oleh Competition setakat hari ini. Seterusnya, Competition ingin mendedikasikan penghargaan khas kepada Datuk Watson Peters, Encik Lavendran anak lelaki Masilamani dan Encik Andrea Tan Soon Lin. Tan Soon Lee dari Tetuan Peters Chambers di atas segala tunjuk ajar dan kepercayaan yang diberikan kepada Competition sepanjang tempoh latihan tersebut. Sesungguhnya terlalu banyak ilmu yang telah dicurahkan yang pastinya tidak boleh disisihkan untuk kegunaan masa hadapan. Tidak lupa juga sudah tentu Competition ingin berterima kasih kepada rakan-rakan seperjuangan Competition yang telah berada bersama menempuhi perjalanan yang sama dengan Competition yang telah berada bersama Competition selama 6 tahun sehingga kini, iaitu Tengku, Najihin, Adibah, Fatin, Tasnim, Najwa, Syahirah dan lain-lain lagi yang tidak dapat disebutkan. Yang Arif, saya percaya bahawa Competition adalah seorang yang layak dan sesuai untuk diterima masuk sebagai peguam bela dan peguam cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Saya juga percaya bahawa segala kertas kausa Competition pada hari ini adalah berada dalam keadaan teratur dan tiada bantahan dari rakan-rakan bijaksana saya. Oleh yang demikian, saya dengan rendah diri memohon agar Competition Nur Janatul Adila binti Rosli diterima masuk dan didaftarai sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Peguam Negara Malaysia tiada bantahan Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan Yang Arif. Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor tidak mempunyai bantahan.
Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Nur Janatul Adila binti Rosli sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nur Janatul Adila binti Rosli dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Alhamdulillah. Dengan ini, saya memohon kebenaran Yang Arif dan Mahkamah Mulia ini untuk pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri, Yang Arif. Dipersilakan. Terima kasih, Yang Arif. Tanya dan terima kasih, Encik Muhammad Farid. Terima kasih, Yang Arif. Assalamualaikum. Pempetisyen ke-7 WA-18-1763-11-2020 Gary Wong King Wai. Dengan izin Yang Arif, nama saya Gary Wong King Wai, pempetisyen ke-7. Yes. Dengan izin Yang Arif, nama saya adalah Sanjeev Kumar dan saya merupakan peguam pengusul untuk petisyen terakhir pagi ini untuk mengusulkan petisyen Gary Wong Kin Wai. Rakan-rakan bijaksana saya daripada badan-badan yang berkenaan telah pun diperkenalkan kepada Yang Arif terlebih dahulu. Di sini Yang Arif, saya dengan hormatnya memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan ucapan saya pagi ini dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. May please you, my lady, allow me to introduce to your ladyship this morning the humble petitioner Gary Wong Kin Wai. The petitioner was born on the 6th of November 1997 in Melaka, and he is the youngest child to Mr. Wong Chee Kwen and Madam Lim Kim Wah, who are both watching this momentous occasion through the live stream of these proceedings this morning, all the way from Melaka. The petitioner received his primary school education in Sekolah Jenis Kebangsaan Cina, Pei Fong 2 Melaka, and his secondary education at the St. Francis Institution in Melaka. The petitioner then read his law at the Multimedia University in Melaka and commenced his pupillage under my learned friend, Mr. Colin Andrew Pereira, at the law firm of Messrs. Goh Wong Pereira. The petitioner had developed a profound interest to study and practice law during his final year of his secondary education. His interest in law was further developed during the pupillage under the guidance of Mr. Colin Andrew Pereira. My lady, on this memorable day for the petitioner, he would like to take this opportunity to record his heartfelt appreciation and eternal gratitude to his parents, Mr. Wong Chee Kwen and Madam Lim Kim Wah, for their unconditional love, care, guidance, and also financial support to him. Without them, this day would not be a reality. My lady, this day is also an achievement of the hard work, worries, dedication, sacrifices that both parents have dedicated to the achievement of the petitioner. It may not end, as it, this sacrifices may not end, as the petitioner would still look at them for financial support and, of course, mommy's meals on the excuse of the ongoing pandemic. The petitioner also thanks his older sister, Wong Mei Ting, who took good care of him and always makes his day brighter. The petitioner also extends his gratitude to his partner, Ms. Lee Zin Yi, for her unwavering support through thick and thin. I believe Ms. Lee is his girlfriend, Yang Arif, although he terms her as partner. Maybe he's a bit shy. Yeah? His appreciation is also extended to his teachers, lecturers, and friends for their unwavering support and guidance throughout his life. The petitioner also wishes to express his utmost gratitude to his pupil master, Mr. Colin Andrew Pereira, for his selfless way in sharing his knowledge and guiding the petitioner through the intricate law practice. The petitioner also expresses his gratitude to his colleagues in Mrs. Goh Wong Pereira for making his pupillage a meaningful and unforgettable experience, which the petitioner will always treasure. The petitioner has had an arduous journey in reaching to this day. He admits that to have faced numerous challenges. However, these challenges and rewards
kept the petitioner continuing and determined. The petitioner now aspires to be a great litigator. Yang Arif, saya percaya bahawa petitioner merupakan seorang yang berkelayakan untuk diterima masuk sebagai seorang peguam bela, peguam cara menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976. Saya percaya Yang Arif bahawa segala surat cara petitioner adalah sempurna dan teratur. Saya percaya juga bahawa rakan-rakan bijaksana saya daripada badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai bantahan terhadap petitioner ini. Oleh yang demikian Yang Arif, saya dengan hormatnya memohon agar suatu perintah petitioner Gary Wong Kin Wai diterima masuk dan didaftaraikan sebagai seorang peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melaya, Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Peguam Negara Malaysia tiada bantahan, Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan, Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan petition dan menerima masuk Gary Wong Kin Wai sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melaya dan juga memerintahkan nama Gary Wong Kin Wai dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Dengan izin Yang Arif, saya dengan hormat dia memohon agar petition dibenarkan untuk menjubahkan dirinya sendiri. Persilakan. I'm obliged, my lady. Terima kasih, Yang Arif. Congratulations and thank you, Mr. Sanjeev Kumar. Dengan ini, saya menjemput Yang Arif Hakim untuk memberikan ucapan. Para peguam pengusul yang bijaksana, Puan Nur Suraya Amir, Peguam Persekutuan Mewakili Yang Berhormat Peguam Negara Malaysia, Encik Iskandar Putra Ishak, Wakil Majlis Peguam Malaysia, Cik Katerina Karin Wee, Wakil Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan selamat sejahtera. Peguam-peguam pengusul yang bijaksana, saya terlebih dahulu ingin mengucapkan ribuan terima kasih kerana berkorban masa untuk hadir pada pagi ini bagi merealisasikan impian dan cita-cita para pempetisyen hari ini. Anda telah menunjukkan satu contoh yang terbaik mengenai komitmen dan tanggungjawab yang perlu dilaksanakan dengan penuh hormat dan kesedaran akan keadilan. Anda telah melakukan keadilan kepada pempetisyen-pempetisyen pada hari ini dan semestinya anda telah menjadi sebahagian sejarah kehidupan para pempetisyen hari ini. Congratulations as well to all the masters who had willingly and diligently shared their legal knowledge during the 9 months of pupillage period of all the petitioners on the reality of this profession. I believe the petitioners have been taught about the do's and the don'ts of this profession. I would also like to congratulate your parents and your loved ones, petitioners, who have sacrificed a lot to get where you are today. Kepada para ibu bapa pempetisyen-pempetisyen hari ini yang menyaksikan proceeding hari ini melalui sidang video, ingin saya menyatakan bahawa hari ini adalah juga hari yang menandakan kejayaan tuan-tuan dan puan-puan kerana tanpa pengorbanan tuan-tuan dan puan-puan, para pempetisyen kita pada hari ini tidak akan dapat hadir dan tidak akan layak untuk ditauliahkan sebagai peguam bela dan peguam cara. Saya juga mengucapkan tahniah kepada pasangan-pasangan para pempetisyen yang saya percaya turut berkorban masa dan tenaga untuk menyaksikan, untuk memastikan kejayaan para pempetisyen. Ladies and gentlemen, I am pleased to have this opportunity to address you who a little while ago had been admitted and enrolled as advocates and solicitors of the High Court of Malaya.
on behalf of the bench and everyone here, may I extend our warmest congratulations to each and every one of you on your great achievements. This is an initiative by the Malaysian judiciary to ensure that the petitioners are able to continue their careers in the legal fraternity. This is the new norm that is to be adapted by all parties in facing the COVID-19 pandemic. Now, this is an important ceremony, no doubt, to mark one of the most significant milestones in the lives of these young ladies and gentlemen. Sharing their success, of course, are their parents, their spouses, their in-laws, their relatives and friends, who amongst them are watching this live video conferencing. And I must say, congratulations to all of you who have in one way or another contributed to the success of the petitioners today. Ladies and gentlemen, these are my advice to you, and I sincerely hope these are useful tips for you to start your career in the legal profession. You are about to enter a noble profession. As you begin your career in law, I ask you to take pride not only in the profession, but in all its members. As a member of the bar, you have a responsibility to respect the court and the office of the judge, and also a duty to approach your fellow lawyers with respect. Remember, if you're in court, an increase in the volume of sharpening of the tone of an argument does not increase its persuasive reasoning or its legal significance. Ladies and gentlemen, each and every one of you has your own story of success. Many smooth sailing, but some may be rough and difficult journey to be what and where you are today. More importantly, you have graduated from law school and have passed all the necessary examinations. Treasure and value what you have and make those people who had supported you proud of you by being a good and successful lawyer. You have struggled this far to earn this profession, ladies and gentlemen, so don't lose it, unless, of course, if you have made enough for yourself and you wish to retire. For those who had not read the relevant provisions of the Act carefully, please ensure that you read them. As your conduct is being regulated by the Act and all relevant subsidiary laws made thereunder, remember, your appointment as an advocate and solicitor is not a right, but a privilege afforded by the Legal Profession Act. So master the salient features in the Legal Profession Act, and this will enable you to grasp the things you can and cannot do in order to sustain in this challenging profession. I must caution you that your education as an advocate and solicitor has just begun. Continue with your education. Always be inquisitive. To be a good lawyer, they say, you have to update yourself on the law, the courts, and the development of the law. So please remember that the profession of law is not just a business. It transcends a mere occupation. It is a lifelong communal pursuit of justice. So we should all do our duties in happy balance with dedication, honesty, decency, and full of integrity. And above all, the love for God and humanity. So if you want to be successful in whatever you do, know what you are doing, love what you are doing, and believe in what you are doing. On that note, let me conclude by congratulating each and every one of you and your parents, your spouses, and your loved ones once again on your admission to the bar. I wish you the very best of luck in your career. For your kind attendance and attention, ladies and gentlemen, I thank you. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera. Ya Arif, sesi bergambar. Tuan-tuan dan puan-puan diminta bersedia untuk sesi bergambar bersama Ya Arif Hakim.